baru-baru ini, yaitu bekas ahli parlimen Kelang Charles Santiago ada mengatakan dan berkata perjanjian penyelesaian berkaitan dengan 1MDB itu yang dikatakan dibuat terlalu pantas mesti diperjelaskan. Dan Charles Santiago juga menggesa Tengku Zaprul Abdul Aziz dan Peguam Negara Idrus Harun dan bekas Perdana Menteri ke-8 Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin mendedahkan semua butiran berkaitan dengan penyelesaian yang dicapai pada tahun 2020 tersebut. Dan yang mengejutkan lagi buat seluruh rakyat pada hari ini, seorang bekas ahli parlimen menggesah bekas Perdana Menteri dan seorang menteri dan peguam negara agar mendedahkan sepenuhnya semua perkara yang membawa kepada perjanjian penyelesaian antara kerajaan dengan Goldman Sachs hampir 3 tahun lepas. Wow. Adakah ini salah satu petanda bahawa Tengku Zaprul bakal didakwa di Mahkamah Tinggi? Dan adakah ini juga bahawa salah satu petanda di mana Tengku Zaprul bakal dipecat dalam Kabinet Kerajaan Anwar? Jika Tengku Zaprul terlibat dalam kes pengubahan terbabit dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin, ini satu kejutan yang amat-amat luar biasa. Wow. Okey, baiklah. Sebelum saya meneruskan isu yang menggemparkan buat seluruh rakyat Malaysia pada hari ini, mohon kiranya pertimbangkan, tolong tekan butang subscribe dan sharekan video ini. Baru-baru ini dalam satu media ada mengatakan bahwa Charles Santiago sendiri mengatakan bahwa Tengku Zaprul dan Idrus Harun dan Muhyiddin Yassin harus mendedahkan semua butiran yang berkaitan dengan penyelesaian yang telah dicapai pada tahun 2020. Dan hari ini, bekas Perdana Menteri iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin yang pernah menerajui kerajaan ketika persetujuan itu dicapai dan mesti memberi jawapan yang diperlukan oleh kerajaan semasa pimpinan Anwar Ibrahim berhubung perkara yang telah tertuduh terhadap beliau. Mungkin ramai yang telah tahu bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin lepas dari kes hukuman penjara disebabkan keikat jaminan beliau sebanyak 2 juta ringgit. Namun, selain Muhyiddin, ramai lagi menteri-menteri ketika beliau mentadbir negara telah pun didakwa di mahkamah. Dan ini salah satu isu yang amat-amat luar biasa. Dan pendedahan ini terbongkar ketika Anwar menerjui kerajaan yang terkini. Dan bekas ahli parlimen Kelang itu juga ada berkata bahawa Zaprul masih mempunyai tanggung jawab walaupun setelah kepimpinan negara dan portfolionya bertukar. Dan Zaprul selaku Menteri Kewangan dalam pentadbiran Tan Sri Muhyiddin Yassin, dan kini Zaprul adalah seorang Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri dalam Kerajaan Perpaduan yang dipimpin Anwar Ibrahim. Dan beliau mahupun Idrus Harun tidak boleh terus berdiam kerana Perdana Menteri sendiri telah mempertikaikan proses penyelesaian di Dewan Parlimen. Seperti yang telah dinyatakan bahwa Idrus telah dilantik menjadi peguam negara ketika Muhyiddin sebagai Perdana Menteri pada Mac 2020 dalam wawancara dengan Bloomberg TV pada Januari lalu. Anwar membantah tindakan bank pelaburan berpangkalan di New York untuk menggunakan kuasa keuangannya untuk menetapkan syarat. Dan Santiago juga berkata, sejak 3 tahun lepas wujud rasa tidak puas hati berhubung perjanjian penyelesaian tersebut dibelenggu rahsia. Sedangkan Anwar dan pengurusi pasukan petugas 1MDB Johari Gahani telah mempertikai betapa pantasnya ia dirunding serta dipersetujui.
dan Zafrul dan Idrus tidak boleh terus berdiam diri berhubung kes tersebut. Dan minggu lepas, Johari juga telah memberitahu kepada media bahawa beliau terkejut betapa pantasnya penyelesaian dicapai bersama Goldman Sachs. Dan kita dikejutkan juga di mana dakwaan bekas Perdana Menteri iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin masih dalam siasatan. Adakah Tan Sri Muhyiddin Yassin ini memang terlibat dalam kes rasuah? Dan adakah beliau ini memang akan didakwa? Wow, ini yang amat mengejutkan. Oke, baiklah. Setakat itu saya pun kasih dari saya untuk Anda. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye. Dan ini salah satu isu yang amat-amat luar biasa. Dan pendedahan ini terbongkar ketika Anwar menerjui kerajaan yang terkini. Dan bekas ahli parlimen Kelang itu juga ada berkata bahawa Zafrul masih mempunyai tanggung jawab walaupun setelah kepimpinan negara dan portfolionya bertukar. Dan Zafrul selaku Menteri Kewangan dalam pentadbiran Tan Sri Muhyiddin Yassin, dan kini Zafrul adalah seorang Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri dalam Kerajaan Perpaduan yang dipimpin Anwar Ibrahim. Dan beliau mahupun Idrus Harun tidak boleh terus berdiam kerana Perdana Menteri sendiri telah mempertikaikan proses penyelesaian di Dewan Parlimen. Seperti yang telah dinyatakan bahwa Idrus telah dilantik menjadi peguam negara ketika Muhyiddin sebagai Perdana Menteri pada Mac 2020 dalam wawancara dengan Bloomberg TV pada Januari lalu. Anwar membantah tindakan bank pelaburan berpangkalan di New York untuk menggunakan kuasa keuangannya untuk menetapkan syarat. Dan Santiago juga berkata, sejak 3 tahun lepas wujud rasa tidak puas hati berhubung perjanjian penyelesaian tersebut dibelenggu rahsia. Sedangkan Anwar dan pengurusi pasukan petugas 1MDB Johari Gahani telah mempertikai betapa pantasnya ia dirunding serta dipersetujui. Dan Zafrul dan Idrus tidak boleh terus berdiam diri berhubung kes tersebut. Dan minggu lepas, Johari juga telah memberitahu kepada media bahwa beliau terkejut betapa pantasnya penyelesaian dicapai bersama Goldman Sachs. Dan kita dikejutkan juga di mana dakwaan bekas Perdana Menteri iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin masih dalam siasatan. Adakah Tan Sri Muhyiddin Yassin ini memang terlibat dalam kes rasuah? Dan adakah beliau ini memang akan didakwa? Wow, ini yang amat mengejutkan. Oke, baiklah. Setakat itu saya pun kasih dari saya untuk Anda. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye.